Menteri Belia dan Sukan, Dato' Sri Ahmad Faizal Azumu menegaskan kerajaan kini sedang menggubal sebuah pelan tindakan industri sukan negara untuk atlet dan bekas-bekas atlet. Jelas beliau yang ditemui selepas pelancaran Hari Sukan Negara 2020 siang tadi, industri sukan berupaya memberikan pendapatan yang besar kepada atlet dan juga negara. Maka kita tentulah memberi fokus juga kepada kebajikan atlet-atlet kita. Bukan saja kepada atlet yang telah bersara. Saya sentiasa menyarankan kepada atlet-atlet yang ternama sekarang ini adalah masa yang sesuai untuk mereka untuk monetize apa yang keharuman nama mereka itu dengan satu jenama yang boleh membawa keuntungan kepada diri mereka dan juga kepada sukan yang mereka wakili. To the masses. I'm gonna let...